Kadar vaksinasi COVID-19 penduduk dewasa Malaysia kini berada di paras 90.4% setakat Isnin 21,154,357 individu atau 90.4% daripada populasi dewasa lengkap divaksin. Jumlah keseluruhan angka kematian akibat COVID-19 di Malaysia kini pada kadar 27,422 kes. Pada Isnin, 93 kematian baru dilaporkan dengan 16 daripadanya adalah kes brought in dead atau BID. Ketua Polis Daerah Ampang Jaya, Assistant Commissioner Muhammad Farouk Ishak sahkan suspek kes penderaan kanak-kanak autisma di rumah pengasuh di Bandar Baru Ampang bakal didakwa esok. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.